Assalamualaikum dan salam hormat. Satu sebuan dilakukan oleh pihak polis di kawasan terbia di sekitar kawasan perkilangan di Puncak Alam. Polis dapati itu merupakan tempat uh, yang aktif uh, penyediaan dadah dilakukan. Sebuan dilakukan baik sahaja menerima aduan dari awam yang telah mensyaki kawasan tersebut. Oi, oi, oi. Oh, oi. Oh, oi. <laughs> jalan, jalan. Pasal saya pahar Eh, tak lari Ya. Apa itu? Tak lari ah, ya. minta burung. Minta burung. Selepas serbuan dilakukan, polis berjaya membekas beberapa warga warga tempatan yang disyaki terlibat dalam kes pengedaran dadah polis akan bekerjasama dengan agensi anti dadah kemasan untuk melakukan siasatan selanjut. Muhammad Namal Haziq melaporkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Haryadi bin Majani dan di dalam video ini kami akan mengupas isu berkaitan dengan jenayah pengedaran dadah. Tapi sebelum itu saya akan memperkenalkan sedikit serba sedikit tentang filem Police Evo 2. Filem ini merupakan kesinambungan kepada filem Police Evo tahun 2015 yang merupakan filem pertama dalam siri filem Police Evo. Filem ini juga mengisahkan tentang dua anggota polis yang terlibat dalam misi menumpaskan sindiket pengedaran dadah. Filem ini menampilkan pembawaan yang lebih serius berbanding dengan filem pertama dan juga menampilkan pelbagai isu yang berlaku dalam filem tersebut. Alur cerita filem ini mengisahkan tentang penduduk yang dijadikan sebagai tebusan oleh kelompok pengganas yang melakukan sindiket pengedaran dadah ini. Antara isu penting yang disentuh dalam filem ini selain uh, jenayah pengedaran dadah termasuklah keganasan, pengkhianatan, penyalahgunaan agama dan jenayah. Seperti yang kita lihat dalam slide sebelum ini, kami telah memutuskan bahawa isu yang kami ingin ketengahkan dalam pembentangan kali ini ialah isu jenayah pengedaran dadah. Sebelum kita pergi lebih mendalam tentang isu jenayah pengedaran dadah ini, biar saya terangkan sendiri apa itu dadah. Secara umumnya, dadah ialah sejenis bahan kimia yang boleh mengubah cara tubuh badan dan minda seseorang itu berfungsi. Ia juga boleh datang dalam pelbagai bentuk seperti pil, cecair, serbuk atau bahan yang boleh disedut. Namun, dalam konteks negatif yang sering kita dengar, dadah merujuk kepada bahan terlarang yang memberi kesan ketagihan dan boleh memudaratkan kesihatan mental serta fizikal seseorang itu. Contohnya seperti syabu, heroin, morfin dan lain-lain. Pengambilan dadah secara berlebihan atau tanpa kawalan, ia boleh merosakkan sistem saraf seseorang itu, mengganggu emosi dan bahkan memusnahkan masa depan orang itu dadah sering disalahgunakan untuk mendapatkan rasa seronok yang hanya sementara tetapi kesannya sangat buruk dalam jangka masa yang panjang oleh itu penting untuk kita semua cakna dan memahami bahawa dadah bukan jalan keluar dadah bukanlah solusi yang baik untuk seseorang itu uh, lakukan tetapi jalan kehancuran yang seseorang itu akan hadapi jika ia mengambilnya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera semua. Saya Muhammad Namal Haziq bin Muhammad Fazil dan saya akan terangkan apa sebenarnya punca pengadaan dadah ini berlaku. So, jadi kita pergi yang pertama iaitu dadah membawa keuntungan wang yang cepat dan banyak. Dunia pengadaan dadah menjanjikan pulangan lumayan dalam masa singkat. Ramai yang sanggup ambil risiko demi kemewahan tanpa perlu bekerja keras. Ramai dalam kalangan kita mahu sesuatu perkara dengan mudah dan tidak perlu bersusah payah. Yang kedua, kebanyakan pengadar berlaku kerana desa, desakan hidup dan kemiskinan yang berlaku terhadap kehidupan mereka. Apabila hidup dihimpit kemiskinan, seseorang mungkin melihat pengedaran dadah sebagai satu satunya peluang mereka keluar dari kesusahan. Mereka mula tidak berfikir panjang hingga mengambil risiko dengan jalan yang singkat dengan menjual dadah. Yang ketiga ialah pengaruh sindiket dan geng. Sindiket dadah menggunakan taktik manipulasi, ugutan dan tawaran menarik untuk merekrut ahli baru. Jadi, perkara ini akan berlaku apabila mangsa terpaksa mengedar dadah demi keselamatan mereka. Jadi, yang terakhir punca pengedaran berlaku adalah kerana kurangnya pendidikan dan kesedaran. Golongan kebanyakan golongan muda yang tiada pendidikan formal dan tidak diajar kesan buruk dadah lebih mudah terpengaruh. Ini membuatkan mereka terlibat dengan mudah dalam pengedaran dadah tanpa apa-apa rasa bersalah. Okey, baiklah kita pergi yang seterusnya iaitu apa sebenarnya punca dalam kalangan orang ini? Uh, terlibat untuk mengambil dadah. Yang pertama, tekanan emosi da dan masalah keluarga. Remaja atau individu dewasa yang menghadapi masalah seperti percayaan ibu bapa, penjaraan atau tekanan belajar akan mencari dengan mengambil dadah ataupun dipanggil jalan lari daripada masalah. Ini bermakna mereka cuba menenangkan diri atau lari daripada masalah ini dengan mengambil dadah. Yang kedua iaitu pengaruh rakan sebaya. Kebanyakan rakan yang sangat berpengaruh terutamanya dalam kalangan remaja lah untuk rasa dihargai atau diterima seseorang sanggup ikut arus mereka. Perkara ini membuatkan mereka terikut-ikut dengan rakan sendiri untuk melakukan perkara seperti mengambil dadah ini. Yang ketiga iaitu kecuaian kawalan dan penguatkuasaan. Kawalan yang longgar di sekolah, pusat hiburan dan sepadan negara menjadikan dadah mudah diperoleh oleh sesiapa saja. Perkara ini menyebabkan ramai yang berani untuk mengambil dadah kerana tiada rasa takut dengan pihak berkuasa. Jadi yang terakhir, penyebab mereka mengambil dadah ini adalah kurangnya pendidikan agama dan moral. Tanpa nilai agama yang nilai agama dan moral yang kukuh, seseorang mudah hilang arah dan tidak tahu membezakan yang baik atau yang buruk. Perkara ini sering berlaku kerana mereka berasa mengambil dadah ini tidak salah dan tak takut melakukan perkara yang dilarang oleh agama. Sekarang, saya akan menerangkan tentang kesan pengambilan dan pengedaran dadah khususnya terhadap diri sendiri, keluarga, masyarakat dan juga negara. Kita mulakan dengan kesan pengambilan dadah terhadap diri sendiri. Dadah memberi kesan negatif terhadap kesihatan fizikal, antaranya kerosakan organ penting seperti otak, paru-paru, jantung dan juga hati. Pengguna juga akan mengalami ketagihan iaitu keadaan di mana badan dan minda mereka terlalu bergantung kepada dadah hingga menyebabkan mereka sukar untuk berhenti tanpa rawatan. Selain itu, pengambilan dadah juga boleh menyebabkan gangguan mental seperti kemurungan, halusinasi dan paranoia. Dari segi moral pula, pengguna-pengguna dadah sering mengalami kemerosotan akhlak di mana mereka menjadi kurang bermotivasi, tidak bertanggungjawab dan juga terlibat dalam jenayah demi mendapatkan dadah. Seterusnya ialah kesan dadah terhadap ahli keluarga. Ahli keluarga akan mengalami penderitaan emosi Contohnya rasa kecewa, sedih dan juga malu. Penggunaan dadah juga menimbulkan masalah kewangan dalam keluarga apabila wang dibelanjakan untuk membeli dadah ataupun untuk menampung kos rawatan. Jika perkara ini berlarutan, ia boleh menyebabkan konflik dan juga perpecahan keluarga. Dari sudut masyarakat pula, pengambilan dadah menyumbang kepada peningkatan kadar jenayah seperti rompakan, kecurian dan juga keganasan. Ia juga menyumbang kepada masalah sosial seperti ponteng sekolah, pergaulan bebas dan gangsterism. Akibatnya, beban terhadap sistem kesihatan dan keselamatan awam meningkat kerana pihak berkuasa perlu menyediakan lebih banyak sumber untuk menangani isu ini. Seterusnya, kita beralih kepada kesan pengedaran dadah. Bagi pengedar sendiri, mereka berisiko dikenakan hukuman berat seperti penjara seumur hidup ataupun hukuman mati. Mereka juga terlibat dalam aktiviti jenayah terancang yang mendedahkan mereka kepada ancaman keselamatan seperti pergaduhan dan juga pengkhianatan. Akhirnya, mereka kehilangan masa depan dari segi pendidikan dan juga kerjaya. Akhir sekali, pengedaran dadah juga memberi kesan yang besar kepada masyarakat dan juga negara. Hal ini kerana pengedar sering menyasarkan remaja sebagai pengguna dan ini boleh merosakkan merosakkan potensi generasi muda. Selain itu, imej negara kita juga akan turut terjejas, dan ini boleh menurunkan keyakinan pelabur dan juga pelancong. Secara keseluruhan, aktiviti pengendara dada menyumbang kepada ketidakstabilan sosial seperti kemiskinan, keruntuhan nilai moral dan juga peningkatan kadar jenayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syed Muhammad Fakih bin Wan Said. Hari ini saya akan menyarankan beberapa langkah untuk mengatasi penyalahgunaan dadah. Yang pertama ialah dengan menguatkuasakan undang-undang negara. Pihak berkuasa seperti Polis Diraja Malaysia, PDRM dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan, AADK perlu giat mengadakan operasi-operasi pembadrasan dengan menyasarkan rangkaian pengedaran mereka. Tindakan tegas perlu diberikan kepada pengedar dadah mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952 agar dapat membuka mata pengedar yang lain. Yang kedua ialah mewujudkan kerjasama di antara orang awam dengan kerajaan, yakni membuat aduan berkenaan aktiviti mencurigakan. Bekerjasama dengan orang awam akan memudahkan pihak berkuasa untuk menjejak dan menangkap pengedar dadah yang berkeliaran. Orang awam perlu melaporkan kepada pihak berkuasa seperti PDRM atau AADK sekiranya melihat atau terserempak dengan orang yang terlibat melakukan aktiviti yang dicurigai mengedar dadah kepada penagih. Oleh itu, pihak berkuasa boleh menangkap penagih dan sekaligus pen pengedar dibaratkan seperti menyelam sambil minum air. Selain itu, pihak kerajaan juga boleh menguatkuasakan kawalan immigration. Pemeriksaan yang ketat di semua pintu, terutamanya di lapangan terbang, pelabuhan dan sempadan darat. Kawalan immigration ini juga penting untuk mengurangkan jumlah orang yang akan menjadi keldai dadah di mana sering menjadi mangsa kepada pengedar dadah terutamanya di lapangan terbang. Yang ketiga ialah dengan menggunakan pendidikan untuk kesedaran awal. Pihak kerajaan boleh melaksanakan kempen kesedaran secara berterusan sama ada secara fizikal ataupun secara atas talian. Ia bertujuan untuk memberikan pendidikan awal kepada masyarakat terutamanya kepada para pelajar yang masih bersekolah lagi bagi mendidik masyarakat tentang bahayanya pengambilan dadah serta kesan terhadap seluruh aspek seperti kesihatan mental dan sosial. Dengan memanfaatkan teknologi terkini, kita boleh menggunakan media sosial yang sering digunakan oleh masyarakat seperti TikTok, Instagram dan sebagainya untuk menyebarkan maklumat tentang bahayanya dadah. Contohnya, pihak berwajib boleh menyebarkan poster digital ke dalam media sosial mereka. Jadi, sekarang saya akan menerangkan Berkenaan kes semasa berkaitan dadah di dalam Malaysia. Nama saya Muhammad Afnan Haziq bin Seman. Dalam satu wawancara yang ditem ditemu oleh Nurul Hilayah sebagai wartawan dan juga ketua pengarah AADK iaitu Dato' Ruslin Jusoh. Kes penagih dadah di dalam Malaysia setiap tahun semakin meningkat. Pada tahun lepas iaitu 2024, sebanyak 131,609 penagih baru dicatatkan di dalam laman rasmi statistik AADK. Pada tahun 2025 iaitu pada bulan 1 sehingga bulan 4, seramai 559 penagih yang mempunyai kelulusan ijazah termasuk PhD dan seramai 2,323 penagih yang mempunyai diploma direkodkan dalam laman rasmi web iaitu statistik AADK. Ini kerana statistik ini menunjukkan bahawanya penagih ini mengambil dadah disebabkan yang pertama adalah isu tekanan akademik, tekanan keluarga dan juga pengaruh makan sebaya. Ketua pengarah AADK juga berkata terdapat empat negeri yang merekodkan jumlah kes tertinggi iaitu Kelantan, Kedah, Terengganu dan juga Perlis. Ini adalah disebabkan Um, keempat negeri ini berada di sempadan negara iaitu bersebelahan dengan Thailand yang memudahkan penyeludupan bahan-bahan haram ini masuk ke dalam Malaysia AADK juga menekankan kepentingan pendekatan bersepadu yang melibatkan agensi kerjaan NGO dan masyarakat ini kerana ingin memunculkan satu kerjasama menyeluruh supaya pencegahan dan pemulihan dadah lebih berkesan dan menyentuh semua peringkat masyarakat. Alhamdulillah kita telah pun sampai di penghujungnya. Di kesempatan ini ingin saya simpulkan bahawa kita tidak boleh mengambil ringan tentang jenayah pengedaran dadah kerana terdapat banyak implikasi penyalahgunaan dadah sama ada terhadap diri, keluarga dan masyarakat. Allah berpesan dalam surah Al-Baqarah di mana janganlah kamu campakkan diri ke dalam kebinasaan. Melalui firman Allah itu kita sebagai umat Islam perlulah menjauhi diri daripada terjebak dalam perbuatan yang haram di sisi Islam kerana terdapat banyak kesan buruk yang akan berlaku terhadap diri kita. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan terima kasih.